Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. Ketua Bahagian UMNO penyokong pertahan Zahid daripada desakan letak jawatan. Lebih 100 Ketua Bahagian UMNO hari ini berkumpul di belakang Presiden Parti Ahmad Zahid Hamidi di tengah-tengah gesaan MCA, MIC dan PBRS supaya pengurusi Barisan Nasional itu berundur. Selepas mengadakan mesyuarat khas di Pusat Dagangan Dunia Putra di Kuala Lumpur, kumpulan itu memberitahu pemerintah bahwa mereka berikrar untuk memberi sokongan penuh kepada Zahid dan menggesa dia untuk terus memimpin parti. Mereka juga membidas MCA dan MIC atas apa yang dianggap kumpulan itu sebagai tikam belakang UMNO selepas semua parti yang berteraskan Melayu itu telah membantu mereka. Saya ingin menyatakan kekesalan kami terhadap kebiadaban MCA, MIC dan PBRS dengan menggesa Presiden Parti kita meletak jawatan daripada meneraju IBN. Mereka melakukan ini walaupun semua yang kami telah lakukan membawa mereka ke sana sini selama bertahun-tahun. Malah mereka memenangi kerusi majoriti Melayu. Tetapi apabila kami berada dalam keadaan kritikal, mereka menentang kami, kata Muhammad Syafi Abdullah yang bertindak sebagai juru cakap kumpulan itu. Syafi yang juga ketua UMNO Bahagian Wangsa Maju berkata, 90 daripada mereka telah menghadiri mesyuarat yang bermula jam 3 petang hari ini, tetapi turut disokong 40 yang lain yang tidak dapat menghadiri perhimpunan itu.